Sementara itu, kes kematian yang berlaku dalam kalangan orang asli di Kuala Koh, Kelantan memberi kesan kepada murid Sekolah Kebangsaan Sungai Berwah Hulu, Terengganu. Kedatangan murid di sekolah tersebut sangat merosot. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu JPNT Syafruddin Ali Hussein berkata, awal minggu lalu hanya 13 murid daripada 105 murid hadir. Jumlah itu meningkat sedikit 19 orang pada Khamis lalu. 12 guru sekolah berkenaan dibantu Tok Batin Kampung kini giat memujuk murid terbabit, terutama murid tahun 6. Oleh takut mereka. Sebenarnya mereka tidak dijakiti. Mereka tidak dijakiti oleh penyakit yang dibawa oleh Kuala Koh ni. Mereka sebenarnya sehat. Tetapi disebabkan oleh ibu bapa mereka bimbang. Ibu bapa mereka bimbang dan mereka lari ke dalam hutan untuk mencari hasil-hasil hutan. Jadi keadaan itu menyebabkan mereka membawa sendiri anak-anak mereka bersama. Jadi ini yang sebenarnya membimbangkan kita. Beliau ditemui selepas majlis sambutan Hari Raya Aidilfitri, jabatan berkenaan di Bukit Kecil, Kuala Terengganu.